Ini kena baik ki tulis ke dah. Jangan tulis. Apabila kita jadi iman. Tanda ni weh. Pak lolak budak lah. Pak lolak yang nak. Tak kata buah ni. Apabila kita jadi imam. Yang kena tulis lah tu eh. Allah. Tulis alih mi alih mi. Tu imam kita. Ada pun tulis apabila kita jadi iman. Tak apa iman mana beriman dekat cara tak ni. Iman ku kupu Allah. Nah. Kau nak jadi mutahid kan? Dia tukar imam dengan iman. Nah, kena tulis imam dia, dia tulis iman begitu. Tak ni iman dengan ku kupu tu. Ni nak tanya imam maya ni. Apabila kita jadi imam sembahyang jemaah. Ya. Belum lagi kita niat sembahyang. Di dalam takbiratul ihram, kemudian kita paling ke kanan, paling ke kiri. Melihat anak-anak makmum lah. Oh, dia nak tanyalah itu. Nak tengok anak makmum betul sah boleh atau tidak. Ha, ya. Anak tengok, anak tengok itu tak nampak, tak boleh tengok. Muka mata tak ada di belakang kita. Nabi salat-salat apa dia takut nampak nama dia lihat lagi aku pun. Jata dia nampak. Nah kita pun nampak ke kalau cumi dia depan kita. Apa habis dia lihat lagi kita. Tapi dia tak nampak paling. Paling. Paling belakang. Katalah. Nah nak kaya betul ke sah. Paling belakang dah. Tengok pergi. Betul ke sah. Paling. Nah itu. Dia nak tanya sini kata. Boleh atau tidak? Yang tanya itu. Paling makmum betul sah. Boleh atau tidak? Seorang makmum tanya. Paling apa? Itu jadi situ. Itu bukunya. Ini orang lain ni tak heran kata imam. Itulah dunia akhir ni. Lecapur gaul ke habis ni. Nah. Tak ada dah arti imam tak imam. Nah, tu nak ayat tu orang lain ni tua kerai tua man. Tua nak jemaah, nak ikut orang tapi cabar orang. Balik apa tak imam? Allah, ya tengok muklik lah. Kau tak imam bekal tapi tak imam pun tak apa lah. Balik apa? Tak kena hidup balik ni. Oh, ya sedap dengar tu. Mana lah orang ni. Kami nak semaya, nak puhi. Ya itu kan? Hanya dia paling betul. Yang Nabi SAW dia paling tengok dia kata. Ipa istakimu. Wah, ipa istakimu. Dia kata apa tu? Betul-betul kamu. Sawu suku fakum. Kadang-kadang ambil baca macam hadis tu. Sawu suku fakum fa inna taswiyata suku min tamam salat. Macam-macam lapar awka maqal. Pasal dia kata, sama sah barisan kamu tu bersama. Ini sebagai satu tambih. Bagi jaga. Amat tu dengan tu paling-paling. Sama-sama kada kaki tu sama-sama. Paling kata imam tak heran kan sama makmum bila nak heran. Kalau sama tu je sama tu mi. Oh, nak pandan tu. Ha ya ya. Mai. Allah tu entuk orang semaya tu bah tak semaya pun kata. Kadang-kadang tak ada juruh tak semaya. Tawaduknya rendahnya dia. Abang jangan yang mudah kita hukum zahir tu kada ni semaya tapi ai jangan. Jangan kerah. Ana tak maya nampak maya malu je. Tawaduknya dia. Ha, di mana-mana molek alik empat dalam. Ada itu kan? Ha, empat hati tu. Tawaduknya dia berasa dia tu salah. Ha, kena dia. Hai, tak ime pali. Pali apa dia? Allah. Tak kena. Tak kena pali dah. Ya tak itu. Tak kena pali dah. Ini kan tu tegur tu kata. Allah. Dia kan nak kecek apa dia kena lepas tu. Kalau pandai, kalau akhlak bagus semua orang. Sekali kata, buat tak kena nanti buat pahit kelip bih. Haa, main. Kena bayar. Haa, gitu. Nyebar tengah tu apa mari. Panggil ujuk perasa sombong mari. Oh, tu besar lagi dah. Haa, dek. Ada setengah berlaku nak. Tak imen dia sipir nak kebih rakyat baju tak imen. Berlaku. Tak imen dia sipir. Rakyat baju tak imen. Tak imen pun. Paling. Kenapa? Labuh tu tak imen. Allah. Labuh mana dia ni ajar sekat tengah hati lah sunnah lah hak lain okey sunnah apa itu
Ha, tengok tengok tengok. Habis tu kata yang paling penting akhlak. Innama bu'itu li utammima makarimal akhlak. Deh. Ha, inilah ni. Ha, nak jaga ni. Ha, selesai lah tu. Bukan ada masalah sangat tu. Ha, balak. Ha, tak ada apa dah. Memang jagalah. Jagalah. Ha, sama sahab, sama betul. Ya kadang-kadang bila bunyi gitu, kita pun tengok ketumik kita sendiri. Ha, walaupun tak nak tengok tumik, dia mahu tengok tumik kita. Betul sahab. Tengok aku yang ingat orang. Betul. Ha, tengok tu orang buat urat lagi, duduk tak betul juga. Mozart tu buat dua cahaya. Ini urat bagi. Ha, tak betul lagi. Kena duduk banyak suku dah. Dia tak jago.